Assalamualaikum murid-murid. Murid-murid sihat? Baiklah, hari ini Cikgu Nisa bawakan sesuatu untuk murid-murid. Tada! Cikgu Nisa bawakan sayur dan juga buah-buahan. Siapa boleh teka apakah aktiviti kita pada hari ini? Baiklah, hari ini kita akan memerhati dan mengumpul tumbuhan berdasarkan warna. Murid-murid, sekarang jom kita lihat apakah yang ada di dalam bakul Cikgu Nisa. Pertama sekali, Cikgu Nisa ada, ya, sayur sawi. Sayur sawi ini berwarna hijau, pandai. Seterusnya, Cikgu Nisa ada buah rambutan. Sedapnya rambutan ini. Warna merah. Seterusnya, Cikgu Nisa ada buah apel yang berwarna hijau. Seterusnya, tada! Cikgu Nisa juga ada buah oren. Buah oren ini berwarna jingga. Seterusnya, Cikgu Nisa ada timun. Warna apakah timun ini? Ya, warna hijau. Yang seterusnya, tomato. Tomato ini berwarna merah. Okey, yang seterusnya, Cikgu Nisa ada lobak. Ini ialah lobak merah. Lobak merah berwarna jingga. Dan yang terakhir, Cikgu Nisa ada cili. Cili ini berwarna merah. Betul. Baiklah murid-murid, sekarang Cikgu Nisa nak murid-murid semua bantu Cikgu Nisa untuk mengumpul buah dan sayur ini mengikut warnanya, iaitu warna merah, warna hijau dan juga warna jingga. Jom sama-sama bantu Cikgu Nisa untuk mengumpul tumbuhan ini mengikut warnanya. Pertama sekali ialah sayur sawi. Warna apakah sayur sawi ini? Ya, warna hijau. Kemudian, buah rambutan. Warna apakah buah rambutan ini? Warna merah, betul. Warna merah. Seterusnya ialah cili. Cili ini berwarna merah. Kemudian, cikgu ada timun. Timun ini berwarna hijau. Seterusnya ialah buah oren. Buah oren ini berwarna jingga. Seterusnya, cikgu ada buah apel hijau. Jadi, kita kumpulkan bersama tumbuhan yang berwarna hijau. Seterusnya, cikgu ada tomato. Tomato. Tomato ini berwarna merah. Dan yang terakhir ialah lobak merah. Lobak merah ini berwarna jingga. Kita letakkan di kumpulan jingga. Murid-murid, kita selesai mengumpulkan tumbuhan ini mengikut warna mereka. Jom kita lihat satu persatu. Warna merah.
rambutan, cili dan tomato berwarna merah, warna hijau, apel hijau, timun dan juga sawi berwarna hijau. Dan yang seterusnya, lobak merah dan juga oren berwarna jingga. Baiklah murid-murid, sekarang Cikgu Nisa nak kamu pula kumpulkan buah-buahan dan sayur-sayuran di rumah kamu mengikut warna. Jangan lupa hantar video kepada Cikgu. Bye!